Hello, selamat pagi. Jom kita tengok apa yang berlaku sekarang. Ini ialah tempat recycle plastik botol dan botol kaca. Tengok ni, satu botol 10 sen. Kalau di Malaysia ada ni kan best. See, earn 10 cent a container, reduce waste by recycling dan protect our environment juga. Tengok ni. Di sini semua botol-botol plastik atau kaca dan kotak-kotak yang boleh recycle kita hantar di sini untuk mendapat juga ganjaran dia. Tengok ni, return and earn. Macam di Malaysia, Sabah pun tak ada ni. Tengok, boleh jadi jutawan juga jual botol sini ni, kan? Ni.